Pengarah Eksekutif Pengurusan Projek Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL hari ini mengaku tidak bersalah atas 18 pertuduhan berkaitan rasuah dan menerima barang berharga tanpa balasan melibatkan aset bernilai kira-kira ringgit Malaysia 4.4 juta di Mahkamah Session Khas Jenayah Rasuah Kuala Lumpur. Syed Afendi Syed Abid Ali 54 dituduh dengan satu pertuduhan mengikut Seksyen 17(A) Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia 2009 dan 8 pertuduhan mengikut Seksyen 165 Kanun Keseksaan dan 9 pertuduhan di bawah Seksyen 4(1) Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram dan Pencegahan Pembiayaan Keganasan Amdat Fatwa 2001. Jika disabit kesalahan, tertuduh boleh dihukum di bawah Seksyen 24 atau yang sama bagi peruntukan di bawah XPRM dan penjara tidak melebihi 20 tahun dan denda 5 kali ganda nilai suapan. Bagi kesalahan di bawah Seksyen 165 Kanun Keseksaan, tertuduh dakwa menerima barang berharga tanpa balasan iaitu 8 unit kondominium di suasana lumayan Bandar Seri Permaisuri Kuala Lumpur melibatkan 4 unit kepada Minah Abdullah, 2 unit untuk Abset Ashraf Ali dan masing-masing seunit kepada Roziah dan Mazwan Amin Muhammad Noor. Bagi kesalahan tersebut, tertuduh boleh dijatuhkan hukuman penjara sehingga 2 tahun atau denda atau dengan kedua-duanya jika sabit kesalahan. Bagi kesalahan di bawah Amdat Fa 2001, tertuduh didakwa telah menggunakan hasil sebanyak ringgit Malaysia 1.5 juta daripada jualan rumah yang diperolehi secara percuma untuk membeli rumah dan kepentingan diri sendiri. Dan bagi kesalahan tersebut, tertuduh boleh dijatuhkan hukuman penjara 5 tahun atau denda ringgit Malaysia 5 juta atau kedua-duanya sekali. Hakim Alauddin Ismail menetapkan jaminan sebanyak ringgit Malaysia 1 juta dengan seorang penjamin dan pasport tertuduh diserahkan kepada mahkamah. Kes akan disebut semula pada 6 Januari 2017. Pendakwaan kes SPRM ini dikendalikan oleh Timbalan Pendakwa Raya Ahmad Akram Gharib dan Aida Adha Abu Bakar.